Hai semua, hari ini Puspa nak masak udang udang masak sambal jom tengokkan bahan-bahan untuknya. Sini ada udang, Puspa ambil dalam 700 gram udang. Dah basuh, dah bersihkan, Puspa dah keluarkan dia punya urat yang kat sini dalam ni, okey. Dan seterusnya bahannya, Puspa gunakan 3 biji bawang besar, dah dihiris. Dan 5 ulas bawang putih Puspa dah tumbukkan sampai lumat pakai lesung. Puspa dah tumbukkan sampai lumat. Sebab apa? Biasanya Puspa gunakan cili kisah ni, Puspa tak masukkan apa-apa tak masukkan bawang putih ke halia tak. So Puspa asingkanlah yang bawang putih ni. Dan seterusnya Puspa gunakan 1 sudu kecil gula perang dan perencah tumis ayam. Puspa gunakan dalam 2 sudu dan garam secukup rasa kena tengok. Okey, sekarang Puspa nak mula masak. Minyak agak dah panas. Puspa nak masukkan bawang putih yang dah tumbuk ni. Terusnya Puspa masukkan bawang. Macam biasa, Puspa masukkan bawang, Puspa masukkan garam, sedikit garam sebab dia cepat layu dan rasanya pun sedap Okey, biarkan bawangnya layu. Baik, bawangnya agak layu ni Puspa nak masukkan perencah perencah ni, perencah tumis ni, Puspa nak masukkan dalam sudu kecil ni Puspa masukkan 2 sudu. Kita kacaukan. Seterusnya boleh masukkan cili kisar Puspa masukkan dalam, tengokkan udang agak-agak lah ikut kalau banyak boleh masukkan dalam lebihkan sudu Puspa masukkan dalam 3-4 sudu kacaukan. Tunggu dia pecah minyak biarkan dulu. Okey. Minyak ni agak dah pecah. Kalau minyak ni boleh masukkan gula perang Kacaukan sebentar. Okey, agak dah pecah minyak ni boleh masukkan udang je. Kau masukkan udang. Kacaukan. Puspa nak masukkan garam Puspa masukkan sedikit sahaja garam. Sebab apa? Puspa gunakan perencah tumis, dia dah bergaram. Dengan masa tumis bawang, Puspa dah masukkan sedikit garam. So Puspa masukkan dalam sedikit garam. Nah, kena tengok garamnya. Okey, kacaukan. Biarkan dalam 1 minit dulu. Okey, dah 1 minit ni Puspa nak masukkan sedikit air. Jangan banyak, air sedikit. Sebab udang ni jangan lama masak, nanti dia macam keras Kita tak boleh lama masak udang ni, sekejap je. Dalam 3 minit macam tu jangan lama sangat. Okey dah 3 minit jangan lama. Puspa nak dah pekat ni. Okey, Puspa matikan api, nak tunggu udang saja. Baik, dah siap pun sambal udang ni dia, dah siap. Seperti biasa, Puspa mohon subscribe, like dan share kepada keluarga dan rakan-rakan anda semua supaya mereka juga dapat memanfaatkan video ni. Sekian, terima kasih. Selamat mencuba. Bye.